Vacuum portable aku tak pernah ada. Sorry lah kalau aku macam terseronok lebih dengan review ni. Tak pernah terfikir nak ada. Jomlah kita tengok kalau beli ni dapat apa. Bismillah. Ini yang paling tak tahan sekali. Wow. Yang ini bahagian vacuum lah. Satu kabel type A, type C. Dan macam-macam aksesori lain yang aku tak gerti nak gunakan. Tujuan aku ambil vacuum ni simple je geng. Kalau korang tengok betul-betul dekat display aku ni dah start berabuk. Oh tu nampak tu abuk tu punya ramai. Jadi aku gunakanlah dia ni untuk sedut-sedut abuk tu. Yang paling penting bedalah ni boleh digunakan kat mana? Cuba teka. Dekat kereta. Senang. Tak payahlah kalau setakat kotor sikit-sikit nak hantar kat car wash kan. Kalau korang dapat vacuum macam ni, korang nak pakai kat mana? Jangan lupa letakkan di ruangan komen geng.